dah lupa tahan sangat. Assalamualaikum weh. Hari ni kau nak share resipi fried beef rice bowl. Ala-ala nasi goreng tapi bukan nasi goreng sebab guna nasi panas. Ha, moh kita tengok. Mula-mula panaskan minyak bijan, goreng daging burger dicincang dengan daun bawang bahagian putih. Lepas tu bila dah garing, ini rahsia dia. Kau guna sos magic ya, daripada rahsia kali HQ. Tak payah nak tumis bawang, tak payah nak sos kicap bahagian, semua dah ada. Bila dah garing, masukkan timun, masukkan mayonis dan gula secukup rasa. Kau dia sampai semua masuk sekata. Ha, dah siaplah kita punya lauk. Tutup api, letaklah lauk daging tadi, fried beef tadi atas nasi panas. Tabur hirisan daun bawang bagi hijau dengan seaweed dan bijan. Dah siap weh kalau awak nak cepat nak masuk. Buat je lauk gini, senang sedap. Yang penting guna sos magic daripada rasa Kuali HQ. Okey, selamat mencuba wakma.